Now, one of the reasons why I went to Kuala Terengganu was because of a newspaper article I read. It said, widower offers to marry aging prostitutes. Now, apparently, the widower and the prostitutes come from Kampung Tiong in Kuala Terengganu. So I went to the area and started looking around, but of course I couldn't find them. So I decided to ask people who live there. Ada baca lah surat khabar? Tak ada. Surat khabar apa? Surat khabar Cina ke? Surat khabar apa? Cosmo ada. Dia keluar Cosmo, dia keluar Cosmo. Star. Star, Star dah saya dah baca dah. Awal putih dah pandai macam mana pun Star. Dia dah baca surat khabar? Tak ada, tak ada baca. Oh, aku main. Itu kena tanya kedai kopi belakang kau boleh. Ada kedai kopi Melayu punya. Oh, ya ke? Oh, banyak. Mana kedai kopi Melayu ada. Yang ada pelacur asal Kampung Tiong? Bukan Kampung Tiong. Pelacur Patnum luar. Sebab Kelantan lagi. Orang tu asal Kampung Tiong kot? Laki tu? Laki tu kau Johor je. I think lah, it's around this kawasan, you know. Sebab dia orang dulu masa di here lah, I mean, eh. Kampung Tiong ni memang famous for prostitute. Oh, is it? Yes. Oh, okay. But their prostitute is the old type one, you know, the old one, you know. So you boleh, like Chinese pun boleh kahwin dengan, I mean not to say kahwin dengan dia lah, stay together, cari the order, just give how much only. I think it may be around this area lah. Now, did I find the prostitutes and the widower? You'll have to wait for the film to be done to find out.